Soal Council of Eminent Persons ini sebenarnya banyak kepincangan. Ini adalah satu majlis yang tidak dipilih, unelected and unaccountable. Soalan saya, apakah punca kuasa CEP ini? Memandangkan CEP ini sebenarnya tidak hanya memberi khidmat nasihat sahaja kepada kerajaan. Itu jawapan Menteri tadi. Tetapi CEP ini telah memanggil bekas Ketua Hakim Negara untuk menghadap dan telah diberitahu bahawa Ketua Hakim mesti meletak jawatan. Itu bukan nasihat. Itu adalah arahan serta-merta letak jawatan. Dan ini direkodkan. Rundingan dengan negara asing, seorang pengurusi CEP telah dihantar ke negara China untuk buat rundingan. Ini bukan nasihat ataupun advisory. Jadi satu lagi adalah percanggahan kepentingan. Apakah ini betul-betul national service? Salah seorang daripada ahli CEP dilantik sebagai pengurusi PNB, dilantik sebagai pengurusi Saim Dabi Properties. Apakah ini percanggahan kepentingan, conflict of interest? Bila kerajaan nak bubarkan CEP yang unaccountable dan juga unelected ini? Terima kasih, Menteri. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Rembau. Seperti Yang Berhormat sedia maklum, kerajaan sebelum ini juga telah pun melantik banyak advisory body seperti advisory bodies on 1MBD, special advisory on many other bodies. Tetapi soal accountability ataupun local standi bagi CEP ini tidak wujud bagi local standi kerana mereka ini hanya acting sebagai advisory body yang tidak terikat dengan apa-apa perundangan. Jadi keputusan mereka ini tidak semestinya binding kepada kerajaan. Kerajaan kena mengambil pandangan daripada mereka. Seperti Yang Berhormat sedia maklum. Apa yang berlaku di negara China baru-baru ini, Yang Berhormat Menteri? Rundingan antara Tun Daim dengan kerajaan China. Adakah itu advisory? Adakah itu nasihat saja? Hanya memberi berat pada kerajaan lalu ini. Yang Berhormat Rembau, China. Itu adalah rawatan daripada pengurusi tersebut kepada sebuah negara. Telah pun diarahkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sekiranya diarahkan, bolehlah pergi melawat. Jadi untuk mendapat kepandangan dan juga isu-isu yang berkenaan dengan dua negara ini. Jadi Yang Berhormat, sedia maklum bahawa isu accountability ini adalah terletak kepada kerajaan Jemaah Menteri. Jadi laporan mereka yang diberikan kepada kerajaan ini not necessary binding on the government. Ya, kita akan lihat dan kita akan dengar dan kita akan buat keputusan selepas itu. Mereka bukan menjual dulu. Jadi kita kena pastikan bahawa kita beri kerjasama kepada EPC ini, CEP ini dan juga memenangkan mereka hanya it's only in existence for this 100 days. So after that 100 days they will be disbanded. Thank you.